Bro, I thought you guys weren't even mates. You want to do that? Please. Yeah, I want to sleep. Eh, tak main rek. Baby, tomorrow I want to sleep. Eh, I want to work. Kau haki bejuan buat. Jual beli apa? Nyalah, collect calling back lah. Hello, Joel. Hello, hello. Masih sleep ke sah, co? Ya ni, kalau besok hujan ni, macam mana? Masih tidur balik lah. So, aku cakap besok umur hujan ni? Tak, kena tidur siang. Tidak, besok kayu tertidur di sana. Hai, ciao ciao. Bye bye. Good night, Idol. Good night, Idol. Good night. Love you, Idol. Good night. Love you, too, Idol. Terperanjat duk terpeking aku. Random duk. Good night, Idol. Kau tengah mabuk. Joel, you doing the thing ya? Ayah, bye. Good night. What's your record now? Yep. 42. Apa yang dia? Eh, playmaking badges nak buat apa lah? Kau letak tu anchor breaker. Anchor breaker? Aku bukan buat skills pun. No, untuk diri kau sendiri. Improves the likelihood of freezing or dropping a defender during dribble moves. Aku buat apa? Kau anchor breaker untuk kau. Bukan untuk opponent. Improves the like for ball buat apa? Aku nak buat tu gila. Apa itu tu? Aku tengah dribble dulu lah. Good night, Ayah! Oh my god, this random special. Sleep tight! I don't wanna sleep, tomorrow I feel like I want to work. No, yeah. I feel... Tomorrow I feel like I want to sleep. Oh, yeah, yeah, you say that. What you say that? I want to sleep. Good night, Arul! Love you too, Arul! Oh my god, bodoh lah dia ni. Aku save tu clip dulu, Asya. Bodoh nak mampus.